Kita akan memberi sedikit laporan terkini ya. Kita nak beri laluan sedikit ini perkembangan mengenai coronavirus ataupun COVID-19 yang mana kalau boleh kita bawakan di sini bahawa pesawat khas yang membawa misi kedua bawa rakyat Malaysia dari Wuhan telah selamat pun mendarat. Kita ada wartawan di lokasi Isabelle Leong yang dari awal pagi tadi dah 5 pagi tadi pun telah bertolak untuk melihat ataupun melaporkan mengenai ketibaan pesawat ini, dan pesawat ini dijangka telah pun mendarat, bukan dijangka, telah pun mendarat 6.50 pagi tadi. Ini visual terkini yang anda dapat saksikan. Kita ambil live daripada KLIA dan dapat saksikan pesawat AirAsia AK8265 bertolak dari Lapangan Terbang Antarabangsa Tianhe Wuhan pada pukul 1.45 pagi membawa 66 penumpang yang bermaustatin di Wuhan dan juga di kawasan sekelilingnya, dan di mana dapat saksikan juga 12 kru penerbangan terlibat dalam misi ini, 9 wakil agensi kerajaan dari Malaysia dan 2 pegawai kedutaan besar Malaysia di Beijing terlibat dalam misi bantuan kemanusiaan dan juga bencana ini. Dan menurut kenyataan yang dikeluarkan oleh Kementerian Luar Negeri, daripada 75 rakyat Malaysia yang pada asalnya dijadualkan pulang ke tanah air, 9 orang tidak dapat berbuat demikian. Dan kalau kita tengok sekarang ni ada bas yang telah membawa rasanya semua yang berada di dalam penerbangan AK8265 itu, seperti yang anda lihat tadi ada lalunya 2 bas tak silap saya kan. Dan seperti yang Hafizi bagi tahu, 66 penumpang yang bermastautin di Wuhan telah dibawa bersama 12 kru penerbangan. Kita percaya mereka semua sekarang sudah turun daripada pesawat tersebut. Dan seperti biasa, seperti penerbangan yang misi pertama tu, kesemua mereka saya pasti akan dibawa untuk menjalani saringan dan kemudian dijangka akan menjalani 14 hari lagi saringan. Dan di talian sekarang ni kita ada wartawan Isabelle Leong yang mengikuti perkembangan misi bantuan ini yang telah pun selamat mendarat di KLIA. Isabelle. Ya, Hafizi. Okey, Isabelle, dapat ulaskan sedikit, dapat ceritakan sikit mengenai perkembangan di sana pada ketika ini? Baik, Hafizi. Terima kasih Hafizi dan juga Gigi. Saya kini berada di Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur, KLIA, terbang sejak jam 6 pagi tadi. Dan sememangnya pesawat khas misi kedua yang membawa pulang rakyat Malaysia, pasangan dan juga anak-anak mereka dari Wuhan, China sudah selamat tiba, selamat sampai selamat mendarat di Lapangan Terbang KLIA pada jam 6.50 pagi tadi. Dan sememangnya setakat lebih kurang 20 minit yang lalu, dan sememangnya pesawat AirAsia AK8265 yang bertolak dari Lapangan Terbang Antarabangsa Tianhe Wuhan pada pukul 1.45 pagi tadi membawa 66 penumpang yang bermastautin di Wuhan dan kawasan sekelilingnya. Dan mungkin sekarang juga yang penonton di luar sana lihat di kaca TV anda adalah persiapan yang dijalankan. Tetapi apa yang saya boleh lihat sekarang adalah sebuah bas yang membawa penumpang dari pesawat tersebut telah pun tiba di kawasan saringan untuk supaya mereka dapat menjalani proses saringan di ADU, iaitu Unit Kecemasan Udara. Dan sememangnya semua 89 penumpang akan melalui tapisan kesihatan di ADU ini seperti apa yang dikatakan tadi. Dan bagi penumpang yang dikesan mempunyai simptom jangkitan akan dibawa terus ke Hospital Singapura, manakala mereka yang melepasi saringan akan dibawa terus menaiki bas ke Pusat Pemantauan Akademi Kepimpinan Pengajian Tinggi untuk proses pemantauan selama 14 hari. Dan memangnya misi untuk membawa pulang rakyat Malaysia dari Wuhan, China, ini bukannya misi pertama, dan hari ini menandakan misi kedua. Dan misi pertama sebenarnya telah digerakkan kerajaan Malaysia pada 4 Februari yang lepas dan berjaya membawa pulang 107 rakyat Malaysia yang terkandas di wilayah Hubei, yang terdiri daripada 88 rakyat Malaysia dan 19 lagi adalah pasangan serta anak mereka yang bukan warga negara. Dan saya kirakan itu sahajalah. Perkembangan yang boleh saya bawakan pada masa ini. Saya akan membawakan laporan lanjut.
di bulletin seterusnya. Sekejap Isabelle, sebelum kita mengakhiri perbualan kita ni, ada beberapa soalan lagi kita ingin bertanyakan kepada Isabelle. Ya. Bagaimana dari segi, tadi kita dah mainkan visual dari segi persediaan, dari segi Kementerian Kesihatannya, dari segi bombanya. Mungkin you dapat ulaskan sedikit. Dan ini berpakaian hazmat ini adalah bomba. Dapat ulaskan sikit persiapan untuk menerima rakyat Malaysia dalam misi ini. Berapa orang, kalau dari pemerhatian Isabelle, berapa orang kaki tangan yang menjalankan saringan ini? Kita nak tahu keadaan di situ. Misi dan hasil sebenarnya sebentar tadi apabila taklimat ataupun persiapan dijalankan, semuanya berjalan dengan tenang dan petugas-petugas daripada Kementerian Kesihatan dan juga Jabatan Bomba dan juga Jabatan NADMA, mereka menjalankan tugas dengan tenang dan juga memberikan taklimat dengan tenang. Dan sebenarnya jika saya boleh memberikan anggaran, lebih kurang 100 petugas yang hadir di sini untuk menjalankan ataupun membantu dengan proses saringan ini. Dan pada ketika ini, jika saya boleh ceritakan juga, penumpang-penumpang di dalam bas yang telah sampai di kawasan saringan ini ataupun ADU ini, mereka akan turun daripada bas tersebut. Dan sebenarnya pengamal media hanya dibenarkan untuk berada di kawasan media dan perlu berada dalam in a radius of 100 meter daripada mereka. Dan sebenarnya semua penumpang di dalam bas tersebut memakai topi muka dan juga memakai pakaian seperti, jika saya boleh ceritakan, kami ada televisyen sekarang, mereka memakai pakaian seperti raincoat, ya, tinggi dan hafizi, dan sebenarnya mereka sedang menjalankan proses saringan di sini, di mana mereka akan menanggalkan, saya difahamkan mereka akan menanggalkan pakaian mereka untuk menjalani proses saringan di stesen pertama ini, Hafiz dan Gigi. Isabelle, dalam laporan Isabelle juga ada mengatakan bahawa 6 orang hadir di lapangan terbang di Wuhan tapi tidak dapat menaiki pesawat tersebut atas faktor kesihatan. Mungkin Isabelle boleh huraikan sedikit mengenai perincian itu. Ya, betul Gigi. Sebenarnya sebelum ini terdapat di dalam kenyataan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia, sebenarnya 75 rakyat Malaysia sebenarnya dijadualkan untuk pulang ke tanah air, tetapi pada hari ini hanya 66 penumpang sahaja yang sempat menaiki kapal terbang pulang dari Wuhan ini. Hari ini kerana 9 orang tidak dapat berbuat demikian, kerana 6 orang yang hadir ke lapangan terbang tidak dapat menaiki pesawat tersebut disebabkan isu keselamatan. Dan sebenarnya terdapat saringan kesihatan ataupun proses saringan kesihatan yang telah dilakukan di lapangan terbang Wuhan. Dan manakala seorang lagi menarik diri atas faktor kesihatan tanpa hadir ke lapangan terbang tersebut. Dan terdapat juga seorang rakyat Malaysia yang tidak dapat turut serta disebabkan komitmen kerja di Republik China tersebut. Dan terdapat juga manakala seorang lagi rakyat Malaysia juga tidak dapat meninggalkan Wuhan atas masalah logistik. Dan kami difahamkan, pengamal media difahamkan, beliau mengalami kesukaran untuk mendapatkan kenderaan untuk lapangan terbang Wuhan. Isabelle, saya percaya visual yang berjaya dirakam ataupun kita sedang mainkan ini adalah pandangan daripada 100 meter. You kata tadi 100 meter radius daripada mereka. Betul. Okay. Inilah visual daripada 100 meter dan pengamal media sebenarnya tidak boleh menghampiri stesen saringan tersebut atas faktor keselamatan. Tapi apapun, selepas ini agaknya dalam pukul berapa agaknya proses-proses saringan semua ini bakal berlangsung, bakal berakhir, dan juga mungkin selepas ini ada laporan terkini yang akan dibawakan oleh Isabelle mengenai berapa ramai yang mempunyai simptom dan berapa ramai yang melepasi saringan, dan itu agaknya ekspektasi daripada kita semua, Isabelle. Tentunya Hafizi, dan sebenarnya seperti apa yang kami tahu daripada misi pertama pada 4 Februari yang lalu, proses saringan kesemuanya mengambil masa beberapa jam, dan sebenarnya kami berharap agar semua penumpang boleh melepasi ataupun
melepasi saringan tersebut dan akan dibawa ke Pusat Pemantauan ACAP ataupun Akademi Kepimpinan Pengajian Tinggi untuk proses pemantauan selama 14 hari dan sebenarnya kami akan menunggu juga kenyataan daripada pihak NAKMA untuk mendapatkan jumlah penumpang yang dikesan mempunyai simptom jangkitan ataupun yang jumlah yang akan melepasi saringan tersebut. Dan sebenarnya saya akan membawakan laporan lanjut dalam buletin-buletin seterusnya dan juga di astrawani.com. Baik, terima kasih Isabelle langsung dari KLIA atas kupasan atas perkembangan terkini mengenai misi bantuan daripada pesawat yang membawa rakyat Malaysia daripada Wuhan itu.